Pemekua kini misalnya buat lagi nyawa posu itu depan. Di itu doa apa tiba kau pu apa agamla pu ketuk lagi le. Di data soti mana kau ni? Awet itu pada bahil otak. Letu le tiba tu si dah le. Tiba kau pu agamla itu pahu. Di itu tiba kau pu ketuk lagi le kulo. Ketuk lagi le. Di data musuru tapi cuba su. Apa ni? Awak tiba hilang tak? Batu tiada la nukor juga. Di tu dah pagi dua ni malam tak beri, pagi dua ni malam tak tu pelik ni. Awak tiba batu tiada. Letak ni aku dah ni, ye dah ditinya dulu. Kesalnya bawa le mereka saya sukri ni. Di tu dah bawa ko pagi dua ni malam tak kau kita mula tu juga ni. Awak sih ko batu tiada la. Batu toh, do batu pelik, do batu cik balo bo, batu tu do batu tu pelik. Learn nado ya, betah deh bahu. Di tu dapat ke tuh pelak kira, muka ni tak sekabu, lera tak tilo tulu juga ni. Kesaya sukri tu ti dalam bahu kau bukai lego. Demi tepa kripo, tidur ni wah. Kaya tabu dapat kai lego. Kaya bahu kau bukai lego. Bayu kami, bawa kami, bawa bule bule kakak kami ke, kai lego. Tete minen minna lego saya sukri tu ti dalam lego. Kesaya skrip plantar deh balo, nama nani? Aku ni, nak doni bata mulut lo yud pak deh lo. Aku ni, metal redu mah.